Hari ini itulah satu rakaman video memaparkan dua orang pekerja tenaga nasional berhad TNB membantu seorang wanita India dengan menumpangkan wanita berkenaan ke dalam keretanya. Menerusi perkongsian itu, lelaki berkenaan mengatakan beliau yang dalam perjalanan ke tapak kerja terlihat wanita berkenaan sedang menunggu bas atau teksi di tepi jalan. Boleh, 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 Andi. Boleh, boleh, Andi, ya. Boleh. Saya mau pergi, apa, Rembia. Oh, Rembia. Saya dikandungkan sekolah sana. Sekolah asli Bangkalan, eh? Asli Bangkalan, ya, sekolah. Mati mana di sini? Ah, ini depan. Ini masuk. Ini menerusi perkongsian berkenaan, rata-rata warganet memuji tindakan dua pemuda berkenaan yang ikhlas membantu tanpa mengira agama mahupun bangsa. Netizen juga berpendapat sikap berkenaan perlu ada dalam diri setiap masyarakat di negara ini bagi mewujudkan suasana harmoni dalam kalangan masyarakat.